seorang pegawai kanan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM, dipenjara 6 bulan dan denda RM87,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur selepas didapati bersalah atas 3 pertuduhan rasuah berhubung kelulusan projek pemberian perkhidmatan sejagat USP. Hakim Rozina Ayob memerintahkan hukuman itu terhadap Timbalan Pengarah Bahagian Hal Ehwal Pos dan E-Dagang SKMM Muhammad Iskandar King, 44, selepas mendapati pembelaan gagal menimbulkan keraguan yang munasabah terhadap kes pendakwaan, menurut laporan bernama. Bagi pertuduhan pertama, Muhammad Iskandar dipenjara 6 bulan dan denda RM50,000 atau penjara 30 hari, manakala bagi pertuduhan kedua dan ketiga, dia dihukum penjara masing-masing 3 bulan dan denda RM18,500 atau 14 hari penjara.